Terlalu sangat Simbe ni terkena. Kita tak boleh berdiam diri ni, cikgu. Kalau Simbe lama-lama, nanti terbongkar rahsia yang dia pelajar sekolah ninja, cikgu. Cikgu! Jangan buang masa lagi. Apa kata kita pergi ke istana Shinde Mohashiro itu sekarang juga? Macam mana? Sedap tak gula-gula yang Tok bagi ni? Sedaplah, Tok. Tapi bekas ni, bekas tembika ke? Bekas tembika? Apa pula tu? Hebatnya budak ni. Macam mana dia tahu tentang tembika? Tuan. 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 Oi, muka tebal. Ya, ada apa? Memanglah muka saya ni tebal. Tuan, saya rasa mungkin Rasi membakar rumah nenek tu dan mencuri bekas tembikar dah terbongkar, tuan. Apa? Budak gemuk yang masuk ke istana ni, tuan. Dia tahu pasal tembikar yang ada kat sini. Pergi tangkap budak tu sekarang juga. Dari mana awak tahu pasal tembikar tu? Saya tak tahu. Tarik tali tu kuat lagi. Sakitnya! Sakitnya! Nampaknya Simbe dalam bahaya, Cikgu Yamada. Apa nak buat ni? Kita dah terlambat. Tarik tali tu kuat-kuat lagi sampai dia bagi tahu. Baik awak bagi tahu cepat. Sakitlah, sakit. Simbe, kami datang ni nak tolong awak. Mana Shinde Mohashiro ni? Tuan. Awak berdua ni ninja ke? Tak salah. Memang awaklah yang kami cari. Tuan, tarik tali perangkap tu. Awak ingat senang ke awak nak kalahkan saya? Bahaya ya. Ni. Dia nak perangkap kita. Ya. Oh. Ha, nasib baik. Selamat. Tuan, tali ni lah. Apalah dia tu tak boleh diharap langsung. Tuan Shinde, bagilah balik bekas tembikar tu. Yei, mana boleh. Bagi balik. Tak nak. Bagi. Tak nak. Bagi tak nak lah. Apa pasal bising sangat dekat dalam tu, cikgu? Taklah, saya pun tak tahu. Agaknya ada sambutan hari lahir. Tolong! Cepatlah. Biar saya uruskan ninja ni, Cikgu Kiyoka. Awak pergi tolong budak-budak tu, ya? Baik. Jangan lari! Tunggu! Buat apa nak je saya bersihkan tempat ni? Senang-senang je awak sepahkan balik. Siap lawak. Nanti. Tembikar dah pecah lah. Tembikar dah hancur. Dah berkecai. Berderai. Buat penat aja kita kejar dia, kan? Apalah yang nak jadi dengan kita ni, kan? Disebabkan tembikar ni pun kita nak bergaduh. Buang masa aja. Dahlah tu. Jom kita balik. Buat penat aja. Saya minta maaf. Sayalah yang bakar rumah nenek tu. Saya janji, saya akan buat rumah yang baru. Awak jangan cuba-cuba nak buat perkara tu lagi. Nenek dapat rumah barulah. Baiklah, saya akan beli bekal makanan baru untuk awak. Lepaskanlah saya. Kirimaru, awak buat apa tu? Dah siap. Tembika? Bolehlah kita jual balik tembika ni, kan? Apalah awak ni ingat duit aja. Awak cakap dulu awak tak suka buat kerja remeh ni. Kalau benda ni boleh buat duit, apa salahnya? Kirimaru, boleh tak awak cantumkan benda ni? Tenang aja. Dah.
korak apa pula ni? Ini model tengkorak kat bilik memasak yang pecah tu lah.